Mula-mula saya dapat call. Dia cakap yang dia ni pegawai dari Bank Negara Malaysia lah. Dia bagi tahu saya yang ada transaksi yang mencurigakan pada akaun bank saya dan dia perlukan pengesahan untuk pastikan transaksi itu sah ataupun tidak. Bila saya bagi tahu yang saya tak buat pun transaksi itu langsung, pegawai yang telefon tu kononnya nak mulakanlah siasatan. Ha, dari situ dia bagi tahu yang rupanya akaun bank saya tu dah kena hack dan dia perlukan bank info saya secepat mungkin untuk halang transaksi tu berlakulah. Saya pun masa tu paniklah sebab scammer tu bagi tahu yang saya cuba ada beberapa minit je untuk halang transaksi tu berlaku. Jadi bila dia minta maklumat akaun bank saya sekali dengan nombor TAC, saya pun teruslah berfungsi sebab saya betul-betul ingatkan yang dia nak tolong saya masa tu. Lepas panggilan tu tamat, saya ingatkan akaun bank saya dah selamat. Dah okey lah kiranya. Tapi saya baru sedar yang saya kena tipu bila saya dapat notifikasi yang duit simpanan dalam akaun saya tu lesap. Kiranya RM30,000 tu hilang macam tu je lah. Tak tahulah, sedih sangat.